warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi pada semua. Ya, apakah yang bermain dalam pemikiran tuan-tuan? Ya, saya nak mulakan dengan satu soalan. Ya, apakah yang bermain dalam pemikiran tuan apabila team alignment map ini jadi topiknya? Ya, dia tuan-tuan nampak kaitkan dengan apa? Okey, kalau tuan-tuan tanya saya apa yang saya nampak tentang tajuk ini dengan apa yang kita dalam tugas kita ya. Jadi kalau saya tunjukkan di sini, perkara yang saya nampak adalah dengan perkataan kolaborasi, ya, collaboration, ya. Satu perkara yang nampaknya makin lama makin penting dalam kehidupan kita pada waktu ini, ya. Jadi apa pun tuan-tuan, kalau kita tengok ya, kenapa collaboration ini sangat penting ya? Kalau kita tengok, kalau ikut satu kajian daripada McKinsey ya, ini tulisan pada akhir tahun 2021 ya. Uh, dalam satu tajuk artikel yang dikeluarkan oleh McKinsey yang bertajuk Defining the Skills Citizen Will Need in the Future World of Work, mereka telah mengklasifikasikan empat perkara penting ya, apa dipanggil itu yang perlu kita asah dalam diri kita untuk kita kekal relevan di masa-masa yang akan datang ya. Dan empat tajuk tersebut dibagi adalah pertama adalah soal dari segi kognitif, itulah pemikiran, kedua interpersonal, ketiga self leadership, yang keempat digital. Dan apa yang saya nak tekan di sini ya, kalau kita tengok dari soal interpersonal, ini sebenarnya banyak berkaitan macam mana kita berhubung sesuatu sama lain. Jadi tuan-tuan dan puan yang ada dalam seminar kita pada pagi ini ya, kalau kita lihat ya, uh, salah satu dari empat perkara utama yang perlu kita panel diri kita atau perlu kita garap dalam diri kita adalah soal perhubungan ataupun bagaimana kita bekerjasama atau berkolaborasi antara kita ya. Apa dilihat dewasa ini ya, uh, tuan-tuan yang dikatakan oleh McKinsey ini, kerjasama ni ataupun daya kita untuk berkolaborasi ini makin lama makin penting ya. Dan ini termasuklah dalam kajian mereka mengatakan tentang bagaimana kita membina hubungan, bagaimana kita menggerakkan sistem dan bagaimana kita menggerakkan kerjasama di antara kita ya. Jadi ini semua tergolong dalam perkataan yang saya masukkan sebagai kolaborasi ya. Jadi seterusnya tuan-tuan dan puan, mengapa juga kita di Tenaga Nasional memandang berat tentang kolaborasi tuan? Kalau kita tengok dalam masa 20-30 tahun akan datang, kita di Tenaga Nasional sangat memberatkan soal ini, ya, tentang soal sustainability ini, ya. Dan suka tak suka tuan-tuan puan, kita mesti bekerjasama mencari jalan untuk mempertekadkan kerjasama agar kita semua mampu untuk tercapai apa yang terkandung dalam TMB Sustainability Pathway ini. Ya, bak kata orang ya, kalau kita nak pergi cepat, kita jalan bersendirian. Tapi kalau nak pergi jauh, kita perlu bekerjasama. Jadi itulah tuan-tuan dan puan, bercakap tentang mengapa pentingnya kolaborasi terutamanya kita dalam Tenaga Nasional ini, inilah merupakan perkara penting yang kita tumpukan ya. Jadi dah bercakap tentang hari ini tajuknya Team Alignment Map, dan saya katakan benda ini berkaitan rapat untuk kita bina collaboration antara kita ya. Dan sebentar tadi telah saya terangkan mengapa collaboration untuk tahun-tahun yang mendatang ini sangat penting, terutama kita dalam Tenaga Nasional untuk mencapai TMB Sustainability Pathway kita ya. Jadi kita dah cakap banyak kolaborasi dan sebenarnya kalau kita tengok collaboration itu sebenarnya apa ya. Dan saya yakin ya, kalau kita tanya 10 orang dalam dekat dalam Tenaga Nasional sebagai contohnya, mungkin kita akan nampak 10 cara pandang bercakap tentang kolaborasi ya. Jadi untuk memudahkan kita bercakap tentang kolaborasi dalam program ini, saya ingin bawakan satu definisi yang kita pakai dalam program ini. Apakah itu kolaborasi ya? Okey, berdasarkan gambar ini kita nampak ya, kolaborasi tak lain tak bukan merupakan apa tuan-puan? Merupakan satu kumpulan orang tuan-puan yang mana mereka punya apa orang kata kemahiran yang saling melengkapi ya, yang mana mereka telah berniat untuk bekerjasama untuk mencapai satu matlamat bersama. Jadi itulah tajuknya ataupun yang kita pakai untuk kita dalam program ini. Saya ulang balik tuan-tuan, katanya apa itu kolaborasi? A group of people
with complementary skill who work together to achieve common goal. Ya, nanti saya akan tunjukkan lebih jelas tentang keperluan yang ada dalam ayat takrif ini bercakap tentang kolaborasi. Ya, tapi sebelum itu, apa kata kita tengokkan satu contoh, tuan-puan, satu gambaran tentang satu daya kolaborasi sekumpulan orang, tuan-puan, dalam mencapai hajatnya. Adakah tuan-tuan dan puan dalam video berikut ni tuan-puan nampak ya, adakah mereka ini punya skill yang mana saling lengkap-lengkapi? Yang pertama, yang kedua tuan-puan mereka bertujuan, mereka berniat untuk bekerjasama, itu yang kedua. Yang ketiganya bagi mencapai matlamat bersama. Jom kita tengok video ini dan kita perhatikan sama ada dalam gambaran dalam video ini wujud tak tarikh kolaborasi ini. Sama-sama kita perhatikan. Okey, tuan-tuan dan puan. Video tadi menunjukkan cerita di satu kampung non utara sana, ya, dekat negeri Perak sana, yang mana kita nampak mereka sedang mengangkat satu rumah, bukan datang bekerja ya, daripada satu tempat ke satu tempat lain. Okey, seperti mana saya katakan sebelum tayangan video sebentar tadi, kita nampak tak tiga perkara yang ada di kalangan orang kampung tersebut. Yang pertama kita nampak ya, masing-masing ada skill dia. Dan skill mereka itu saling melengkapi antara satu sama lain. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, adakah mereka berniat untuk bekerjasama? Semesti tuan puan mereka niat bekerjasama tuan puan. Kalau tidak, tak bergerak rumah tu. Ya. Dan yang ketiga, tuan puan, adakah mereka punya tujuan yang sama? Sekali lagi, tuan puan, itulah perkara yang kita nampak bagaimana mereka memindahkan rumah tersebut dari point A ke point B. Jadi di sini dalam program kita pada pagi ini bercakap tentang kolaborasi, ingat tiga perkara. Satu skill, kedua niat kerjasama, ketiganya kena tujuan yang sama. Jadi persoalannya tuan-tuan sebagai satu refleksi, di mana juga kita berada, terutamanya kita dalam tugas kita. Adakah kita sedar tentang ketiga keperluan ini? Dalam mana kita bekerjasama atau berkolaborasi dengan kawan-kawan kita yang lain dalam usaha kita melaksanakan tugas kita. Satu renungan tuan-puan untuk kita fikir-fikirkan. Ya. Dan satu perkara lagi tuan-tuan dan puan, saya bawa kepada pemikiran tuan-tuan dan puan semua. Dah lama antara kita ni, saya yakin dah lama kita dah bekerja tuan-puan. Ya. Dan saya yakin juga kita semua punya pengalaman untuk bekerjasama. Ya, untuk berkolaborasi dengan rakan-rakan lain dalam melaksanakan tugas. Dan saya yakin juga tuan-tuan dan puan, kita punya 1001 macam pengalaman. Ada yang baik, ada yang kurang baik, tuan-puan, ya. Dan persoalannya, kenapa saya bangkitkan isu ini? Saya hanya mahu kita sedar, tuan-puan, adakah kita ni, diri kita ni punya kemahiran untuk bekerjasama, ya? Sebab apa yang saya perhatikan, tuan-tuan, kebanyakan orang, kita lihat bila nak bekerjasama, mereka melihat kepada sama ada orang lain boleh bekerja dengan dia orang untuk diri mereka ataupun bagaimana, ya. Jadi ini satu cara pandang yang perlu kita renung-renungkan, especially dalam zaman sekarang ni. Saya ulang sekali lagi tuan-puan, adakah diri saya sendiri punya daya keupayaan untuk bekerjasama dengan orang lain?
Jadi kalau tuan-puan tanya dengan saya, apakah ciri-ciri keperluan untuk saya mampu bekerjasama? Ada 3 perkara tuan-puan yang perlu ada dalam diri kita. Yang pertama tuan-puan adalah kita punya skill untuk kita lakukan kerja yang dalam kumpulan tersebut. Sebagai contoh tuan-puan ya, katakan kita bekerja dalam satu kumpulan yang mana kita perlu melaksanakan satu projek katakan ya. Jadi cuba kita perhatikan sama ada diri kita ini punya tak pengalaman skill atau kemahiran yang diperlukan untuk laksanakan projek tersebut. Dan adakah juga sahabat-sahabat kita dalam pasukan yang sama punya juga skill-skill yang mungkin sama dengan kita ataupun yang lain yang mana akan orang kata apa komplement kumpulan tersebut untuk laksanakan projek tersebut. Tanpa skill yang sebenarnya tuan-puan, maka kita akan nampak kerjasama ataupun untuk melaksanakan tugas tersebut akan pincang. Itu yang pertama ya. Dan yang kedua tuan-tuan dan puan adalah soalnya psychological safety. Apa itu psychological safety? Soal psychological safety ini maksudnya adakah kita punya rasa selesa untuk kita berinteraksi dengan sahabat-sahabat kita dalam pasukan yang sama. Ya, satu contoh orang kata keperluan interaksi yang kita nampak mungkin ada masalah pada waktu ini ialah wujudnya apa namakan satu fenomena yang disebutkan usus. You suggest, you suffer. Ya, kalau ada usus dalam kumpulan kita, maka dalam kata lain tidak wujudnya psychological safety atau rasa selamat untuk kita berinteraksi dalam kumpulan kita. Ya, jadi itu kurang lebih maksud psychological safety. Dan yang ketiga ini akan jadi fokus kita pada hari ini adalah soal clarity. Adakah kita dan ahli kumpulan kita punya orang kata kejelasan tentang apa yang nak dicapai dan apa yang perlu dilakukan. Itu clarity. Jadi saya yakin tuan-tuan dan puan, kalau kita dalam satu pasukan, tak kisahlah pasukan kita besar ke kecil ke, projeknya besar ke kecil tuan-puan, jika salah satu daripada 3 perkara ini pincang tuan-puan, maka saya akan lihat tuan-puan, kita pun sedia maklum, maka akan wujudnya isu kolaborasi dalam kumpulan yang mana menyebabkan kita sebagai satu kumpulan tidak mampu untuk melaksanakan satu-satu tugasan atau assignment itu. Buat seketika, fikir-fikirkanlah apa yang saya katakan ini. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan, salah satu dapatan atau takeaway daripada sharing sesi kita pada pagi ini ialah adakah kita dalam tim kita punya skill yang saling lengkap-lengkapi, kita punya rasa-rasa selamat untuk berinteraksi sesama kita, dan yang ketiga dalam kumpulan kita punya itu kejelasan dari segi apa nak dicapai dan apa yang perlu dilakukan. Jika tiga-tiga perkara ini wujud, insya-Allah God willing, maka wujudlah daya kolaborasi ataupun kemampuan berkolaborasi sesama kita bagi melaksanakan sesuatu assignment dan tugasan. Ya. Apapun tuan-tuan dan puan, bila cakap pasal collaboration ini, semestinya saya tidak boleh lari dari bercakap daripada ataupun menghubungkannya dengan salah satu daripada TMB 6 core value, itulah kolaborasi ataupun kerjasama ya. Dan kalau kita lihat dalam ayat kolaboratif ini ada 3 perangai atau behavior yang perlu kita fokuskan bagi menghidupkan itu nilai kolaboratif dalam diri kita. Mari sama-sama saya bacakan tuan-tuan dan puan ya supaya kita ingat semula ya. Dan lebih penting bagaimana 3 bulan ini nanti kita kaitkan dengan cerita kita pada hari ini ya. Okey, yang pertama kata maksud kolaboratif ataupun kerjasama ialah kami saling mempercayai dan mengamalkan semangat kerja pasukan demi kejayaan bersama. Okey, dah kita baca persoalan yang berikutnya. Jom kita reflect. Adakah benda ini wujud tak dalam pasukan kita? Ya, saya yakin diri kita sendiri boleh menjawabnya. Bulat kedua menyatakan kami proaktif dalam bantu-membantu, berkomunikasi dengan jelas dan memberikan maklumat balas yang membina. Sekali lagi, cuba kita renungkan adakah perkara kedua ini wujud dalam pasukan kita. Dan akhir sekali, last but not least, berbunyi
kami mengamalkan kepelbagaian ataupun diversity dan keterangkuman ataupun inclusivity, ya, serta kami menghargai pandangan luar ataupun kita value outside in perspective. Ya. Jadi inilah tiga perkara, orang kata behavior yang melambangkan nilai kolaborasi. Ya. Persoalannya, tuan-tuan dan puan, senang kita bercakap tentang tiga perkara ini, tapi nak mengamalkan bagaimana? Ya, itu yang perlu kita tengokkan. Apapun, saya nak hubungkan tiga, orang kata, behavior yang terkandung dalam nilai kolaboratif ini kepada tiga segi yang saya tunjukkan sebentar tadi. Ya, cuba kita tengok gambar ini. Tiga bulat ini melambangkan tiga behavior yang saya telah bacakan sebentar tadi, yang merupakan behavior-behavior yang perlu kita amalkan berdasarkan nilai kolaboratif. Manakala yang tiga segi ini adalah tiga elemen atau tiga perkara yang saya katakan perlu ada dalam pasukan kita agar kolaborasi itu wujud bagi melaksanakan sebarang assignment kita. Soalan saya, tuan-tuan dan puan, kalau saya bacakan, saya cakapkan begini, ya. Cuba anda lihat, untuk wujudkan setiap bulat-bulat ni, untuk kita mewujudkan tiga bulat ini dalam diri kita, adakah kita memerlukan tiga-tiga elemen dalam tiga segi belah bawah itu? Ya, cuba kita fikirkan sebentar, ya. Adakah, soalan saya ulang semula, ya. Adakah kita memerlukan ketiga-tiga elemen dalam tiga segi ini bagi kita mewujudkan behavior-behavior yang dalam tiga bulat ini dalam diri kita maupun sesama kita? Saya boleh concludekan lah untuk bulat yang pertama ni, yang bunyi we trust each other, believe in teamwork and win together as one company. Kalau kita nak wujudkan bulat pertama ni dalam diri kita atau kumpulan kita, jika pada mulanya tak adanya skill dalam kumpulan yang saling melengkapi, tidak wujudnya rasa selamat untuk berinteraksi dalam kumpulan, itulah psikologi safety. Dan yang ketiga, tidak adanya clarity dalam kumpulan, jangan mimpilah nak cakap pasal bulat pertama. Sekali lagi, bulat kedua ni tak akan wujud dalam kalangan kita jika tiga perkara dalam piramid ni tak ada. Dan begitu juga pada bulat ketiga. We embrace diversity and inclusivity and we value outside in perspective. Sekali lagi, kita nampak, jangan cakap pasal bulat ketiga ni jika di kalangan kita dalam satu pasukan tidak wujud skill yang saling complementary atau melengkapi, tidak wujud psychology safety dan clarity. Jadi, sebenarnya, kalau saya boleh rumuskan, ya, sebenarnya kita selalu hantar orang pergi team building dan sebagainya. Nampak tak, Cik Ustaz? Persoalannya, bukan saya kata team building itu tak betul ke apa, tapi memang kita lebih kritikal sikit sebab kita nakkan, orang kata apa, nak lebihkan, nakkan ada kebaikan, kan? Maka kalau saya tengok dalam satu-satu team building tu ataupun usaha kita nak tambah baik, kita bekerja dalam satu pasukan, jika tidak adanya mencerita tentang penambahbaikan dari segi skill, tidak bercakap tentang kepentingan atau nak bina psychological safety di kalangan kita, dan juga tidak ceritakan tentang kepentingan clarity antara kita, maka saya rasa ada yang pincang tentang usaha kita. Ya. Dan cakap saya ini, tuan-tuan, yang saya tunjukkan skill psychological safety and clarity ini bukan rekaan saya, ya, sebenarnya. Ianya merupakan satu kajian daripada Harvard University, yang mana mereka telah melakukan uji kaji ini dalam satu company itu namanya Google, ya, dan mereka menamakan projek mereka ni sebagai Aristotle punya projek Aristotle. Tuan-tuan puan boleh Google kalau nak tahu lebih lanjut, ya. Dan berdasarkan projek Aristotle ni, mereka telah mengenal pasti tiga perkara ni yang ada dalam piramid ini, dan kemudian telah mereka kembangkan idea ini atau kongsi idea ini kepada banyak company di atas muka bumi ini. Dan itulah, tuan-tuan dan puan, dalam satu buku ni, tuan-puan, dia telah menceritakan ataupun telah mengkongsi tentang idea projek Aristotle ini, ya. Dan apa pun, tuan-tuan dan puan, katanya kajian tersebut, when you talk about teamwork, you talk about collaboration, if you are not going to deal with these three element in the pyramid, ya, maka semestinya, tuan-tuan dan puan, kita akan lihat
ketidakmampuan untuk berkolaborasi. Ya. Dan ini yang saya nak kaitkan tadi dengan 3 behavior dalam menggambarkan value kolaboratif dalam TNBC core value tersebut. Ya. Apapun, saya rasa tuan-tuan dan puan pada ketika ini saya harap tuan-puan you nampak ya, ini adalah sangat penting tuan-puan jika kita nak bina kolaborasi di masa depan. Dan I must say, slide yang ada ini merupakan one of the major takeaway dalam sesi webinar kita pagi ini. Ya. Okey, saya teruskan tuan-tuan dan puan ya. Okey, pada pagi ini saya akan fokus hanya pada clarity ya. Skill yang psychology safety kalau nak tahu lebih lanjut boleh PM tepi saya yang kita boleh bercerita lebih lanjut bagaimana kita nak bina skill dan psychology safety ya. Okey, saya nak fokus pada clarity ya. Bila bercakap pasal clarity tuan-tuan dan puan, bagaimana kita nak bina clarity dalam kumpulan? Ini persoalan kita pada pagi ini. Kalau you tanya dengan saya, untuk bina clarity ini, maka semestinya kita perlu bercakap dalam konteks yang orang kata yang very specific dan ianya mesti kita hubungkan dengan konteks kerja kita. Ada 2 faktor perlu ada. Nak bina clarity, mesti ada 2 perkara. Pertama, kita mesti cakap clarity ni dalam bentuk yang sangat spesifik supaya wujud clarity among us. Dan yang kedua, ianya mesti bercakap dalam yang mampu dihubungkan kepada konteks kita. Konteks apa tuan-puan? Kerja kita. Ya. Jadi untuk itu, untuk bina spesifik dan juga fokus kepada konteks, maka kita perlukan alat. Ya. Dan alat yang kita akan gunakan dalam program ini untuk bina clarity adalah namanya Team Alignment Map. Ini tajuk kita pada pagi ini sebenarnya. Ya. Jadi dalam hal ini, saya nak cakapkan di sini ya. Bila sebut pasal Team Alignment Map, dia akan menjawab 2 persoalan. Pertama, dia akan memberi kejelasan ke mana kita nak pergi. Itu nombor 1. Itu yang digambarkan kepada key objective dekat kotak atas tu. Dan dalam contoh ini kita katakan kita key objective adalah untuk apa? To deliver project within time, cost and quality based on customer punya expectation. Ya, itu yang kita bercakap tentang orang kata apa dari segi ke mana kita nak pergi. Dan dalam kotak-kotak yang bawah ni ada 4 kolom ni. Ini akan menceritakan ialah bagaimana kita perlu lakukan tugasan kita bagi mencapai key objektif yang atas sana. Jadi sekali lagi tuan-tuan dan puan juga akan nampak ya daripada cerita saya ini, ianya adalah sangat orang kata apa jelas ya tentang 2 perkara. Pertama, destinasi kita, itulah key objektif. Yang kedua, bagaimana kita nak sampai ke destinasi kita diceritakan oleh 4 kolom ini. Nanti saya akan ceritakan ya. Dan yang keduanya, bila kita gunakan Team Alignment Map ni, dia juga menjawab tentang keperluan yang saya sebutkan sebentar tadi, iaitu dari segi spesifiknya dan juga fokus pada konteks. Apa saya maksud pada fokus pada konteks? Kita jelas tentang tujuan kita, itu terkandung dalam key objektif kita. Yang keduanya tentang spesifik tuan-puan, dan kita bagaimana kita capai spesifik melalui Team Alignment Map, kita akan tengok kita fokus kepada 4 kolom ini yang nanti saya akan tunjukkan contohnya untuk menunjukkan bahawa wujudnya spesifik dan ini membina clarity ya. Dan tidaklah benda tu kabur ya. Jadi mari saya tunjukkan ceritanya bagaimana kita nak gunakan Team Alignment Map ini ya. Okey, kalau kita tengok mula-mula sekali identify dia punya key objektif seperti yang saya nyatakan dalam kotak biru ni. Berikutnya kita perlu senaraikan apakah kerja-kerja utama atau objektif-objektif yang perlu kita lakukan bersama bagi mencapai key objektif tersebut. Sebagai contoh, ini bukan segala-galanya, ini contoh sahaja. Katakanlah joint objektif kita untuk kita capai key objektif itu ada 3 perkara. Katakan project progress monitoring, financial monitoring, dan yang ketiga report updating. Ya, okey. Lepas kita senaraikan objektif-objektif yang kita jangka diperlu lakukan, maka berikutnya untuk setiap objektif ini tolong nyatakan siapakah mereka-mereka yang bertanggungjawab dan dipertanggungjawabkan ya.
yang responsible and accountable untuk melaksanakan setiap objektif ini. Sebagai contoh, nama-nama mereka adalah seperti berikut. Ya, ini contoh ya. Jadi kita nyatakan apa yang telah kita buat di sini. Ya, okey. Lepas kita dah tahu siapa yang bertanggungjawab dan dipertanggungjawab, yang berikutnya yang logiknya lah kita perlu tahu apakah resources atau sumber yang diperlukan oleh setiap objektif ini. Maka katakanlah kita nyatakan perkara tersebut adalah seperti berikut. Kita nyatakan. Ya. Dan bila kita sebut tiga perkara ini, kemudiannya kita akan juga nak tahu apakah risiko-risiko yang terlibat dalam setiap objektif tersebut. Ya. Maka contohnya adalah seperti kolom 4 ini. Seperti berikut. Ya. Apa kelebihan atau kebaikan kita guna ini? Pertama sekali, kalau kita tengok bila kita mulakan sesuatu projek tersebut ataupun sesuatu tugasan tersebut, kita akan grupkan, kita akan minta semua yang terlibat untuk duduk sekali untuk kita rancang team alignment map ni sama-sama. Ya, maksudnya tidak ada pengecualian. Ya, everyone must participate. Ya, dan kalau katakan saya lead pasukan tersebut, ya, langkah pertama saya akan jelaskan tentang apakah key objektif kita di sini. Seperti mana yang kita nampak. So that everyone nampak benda yang sama. Ya. Sebab dalam banyak perkara, bila kita mulakan tugasan, ya, kita jarang-jarang bincangkan tentang apakah matlamat kita nak capai. Kita bercakap sambil lalu je. Dan kita tak betul-betul orang kata discuss sesama kita compare apa yang kita faham tentang tujuan atau key objective ni. So that the conversation is very, very important. To create that climate, suasana, so that orang tahu sama-sama ke mana kita nak pergi. Ini perkara paling penting. Nampak macam mudah, tetapi berapa kerat yang betul-betul kita buat dalam kerja kita. Okey, selepas kita dah define key objective, ya, lepas tu kita macam kata Pian tadi, Pian, ya, you cakap tadi pasal join, ada 4 jenis join di sini, kan? Dan join ini memberi satu orang kata apa, satu gambaran bahawa tiada siapa pun yang tertinggal. Semua dalam pasukan tu penting, no matter who you are, ya. Dan dan bersama-sama kita akan definisikan atau senaraikan 4 perkara dalam kolom ini. Dan apa kebaikan begini, ya? Selalunya tuan-tuan, bila kita buat benda ini, ya, kita tak nyatakan komitmen siapa yang bertanggungjawab tentang apa. Ya, mungkin adalah kita buat tempat, tetapi di sini kita akan bincangkan sungguh-sungguh dalam kumpulan. Kita tak bagi-bagikan kerja. Joint commitment tu sebenarnya bagi-bagikan kerja untuk lakukan kerja dalam kolom nombor 1. Ya, sebab apa? Pada ketika ini, ya, kalau kita tak buat begini secara spesifik, ya, again perkataannya spesifik, ya, itu yang banyak dalam kita buat kerja pasukan tu ada banyak timbul salah faham sebab kita tak define it clearly siapa buat apa, ya. Dan kadang-kadang kita lihat, bukan nak sangka buruk tapi benda ni berlaku, ya. Kadang-kadang orang akan buat satu pandangan, dia kata apa, oh, saya banyak kerja, tak boleh buat kerja. Saya tak boleh buat kerja sebab saya banyak kerja, ya. Jadi kalau timbul cakap-cakap begitu, tuan-tuan, memang susah kita dalam satu pasukan. Tetapi kalau kita senaraikan kerja-kerja begini, ya, dalam joint commitment ni, kalau ada orang kata dia banyak kerja, tapi tengok dalam kolom ni kerjanya apa sangat, tuan-tuan. Jadi ini akan boleh kita gunakan untuk mengelakkan orang untuk daripada apa tidak terlibat, ya. Jadi ini sangat penting, tuan-tuan, ya, joint commitment. Dan of course, joint resources sangat perlu kita identify pada mula permulaan projek tersebut supaya kita nampak apa yang jelas, apa yang kita perlukan dan sebagainya, ya. Dan akhir sekali, tuan-tuan dan puan, joint risk, ya. Joint risk ni pun adalah sangat penting untuk kita kena pasti di permulaan projek tersebut supaya kita boleh tahu apakah halang-halangan yang kita akan hadapi di dalam perjalanan kita melaksanakan projek ini. Namun, tuan-tuan dan puan, dalam team alignment ini, satu keistimewaannya ialah bila sebut pasal joint risk ni, di permulaan melaksanakan itu projek, ya, kita boleh cuba cari jalan bagaimana nak menangani risiko-risiko yang ada. Tak semestinya kita tulis saja,
kita juga boleh cuba tangani risiko ni di permulaan perjalanan kita. Sebagai contoh ya, kita lihat di sini salah satu resources diperlukan adalah 4x4 wheel. Ini 4x4 punya wheel ataupun kereta, dan kita nampak ini merupakan risiko kita, iaitu tidak wujudnya kereta kenderaan 4x4 ini di tapak bena. Jadi kalau itulah risikonya, di permulaan ini kita cuba fikirkan bagaimana kita nak tangani risiko ni, yang kotak merah ni. Kalau you tanya saya, kita perlu cari mitigation plan nak tangani risiko ni. Jadi kalau untuk itu, mitigation plan saya untuk tangani risiko dalam kotak merah ini berbunyi seperti berikut dalam tulisan hijau ni. Nampak tuan-puan? Saya katakan saya tuliskan itu mitigation plan dekat ruangan joint objective, iaitu bunyinya rent 4x4. Sewa pacuan 4x4 ni. Jadi bila kita dah senaraikan itu sebagai kita punya mitigation plan ataupun objektif yang perlu lakukan, maka identify siapa yang bertanggungjawab untuk rent 4x4. Katakanlah mereka itu adalah project manager, IM, ya. Dan berikutnya, apakah sumber diperlukan oleh project manager ini untuk rent 4x4? Maka katakanlah datangnya daripada project budget, ya. Jadi apabila kita dah senaraikan 1, 2, 3 seperti tulisan hijau ni, apa jadi dengan risiko dalam kotak merah ni? Semestinya tuan-puan, risiko dalam kotak merah telah kita tangani dan boleh kita boleh padamkan. Nampak tuan-puan? Jadi risiko kita dah berkurang satu. Dan kita juga boleh discuss tangani risiko-risiko yang lain, ya, seperti no competency. Dan kita tengok di sini, apa perlu kita lakukan? Fikirkan melakukan siapa yang bertanggungjawab dan apa sumber diperlukan. Ya, ini dia. Jadi kalau ini berlaku, sekali lagi kita boleh padamkan risiko itu. Dan lakukan yang ketiga, katakan report not prompt and accurate, maka kita tangani benda itu dengan tahukan apa yang perlu dilakukan, siapa bertanggungjawab dan apa resource diperlukan, dengan sendirinya risiko itu pun hilang. Jadi apabila benda ini telah berlaku, kita lakukan di awal program pelaksanaan projek ini, maka apa yang kebaikannya, salah satu perkara yang saya nampak dalam pengalaman saya, tuan-puan, ialah dia memberi confidence yang lebih kepada ahli pasukan untuk laksanakan projek. Sebab kalau tidak, sebelum projek berjalan, masing-masing duk fikir sendiri, masing-masing dah nampak masalah. Tapi tak bercakap tuan-tuan tentang masalah tersebut. Jadi itu sebab dalam perjalanan melaksanakan projek itu ada 1001 macam perkara yang kita tak tangani sebab masing-masing fikir sendiri tanpa kita berbicara sesama kita mencari jalan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Inilah saya putuskan di sini tuan-tuan dan puan, ya. Kalau kita lakukan bekerja begini, tuan nampak tak? Dengan menggunakan kaedah begini, maka kita dah mampu untuk bina clarity dalam pasukan kita. Yang clarity itu dicapai, seperti saya katakan tadi, pertama kita jelas ke mana kita nak pergi, itulah key objektif. Yang kedua, tuan-puan, kita jelas apa perlu dilakukan seperti mana yang terkandung dalam 4 kolom dalam team alignment map ini. Dan juga, tuan-tuan dan puan, ianya dicapai dengan macam mana, tuan-puan? Kita fokus kepada apa yang nak dicapai, itulah key objektif, very clear. Dan yang kedua, tuan-puan, wujudnya level of specificness dalam kita melaksanakan tugasan kita seperti mana yang kita telah senaraikan dalam 4 kolom di bawah tajuk Team Alignment Map ini. Ya, jadi inilah yang kita lakukan di permulaan satu-satu apa orang kata yang kita lakukan di permulaan bila kita nak melaksanakan sesuatu projek tugasan tersebut. Ya, jadi kalau kita lihat juga tuan-tuan dan puan, ya, sebenarnya apa yang terkandung dalam TAM ni sebenarnya bukan satu benda yang asing sangat, ya. Seperti mana kalau saya boleh kaitkan dengan amalan kita dalam tenaga nasional ni, 4 kolom ni kemungkinan tuan-puan kesemuanya telah pun wujud dalam kita punya minutes of meeting, ya. Jadi di sini gunakanlah daya inovasi tuan-puan atau kreativiti tuan-puan untuk tambah baik minutes of meeting kita, sebab kita tak perlu sebenarnya untuk kita
tinggalkan kerja kita sekarang ni, nak buat ikut cara ini, ya, sebenarnya kita boleh ambil term ni atau idea term ni, kita assimilatekan atau kita terapkan dalam current minutes of meeting kita pada ketika ini, ya. Dan jika kita amalkan atau kita laksanakan minutes of meeting kita berdasarkan apa kita terang pada dalam program ini, insya-Allah, God willing tuan-puan, kita akan nampak clarity akan wujud sesama kita. Itu adalah perkara yang perlu kita tekankan. Okey, kita dah selesai merancang benda ini di permulaan pelaksanaan satu program. Kalau kita boleh bayangkan, kalau tuan-tuan boleh bayangkan, jika kita dah dengan syaratnya semua ahli pasukan terlibat tanpa pengecualian, tuan-tuan, maka pada peringkat awal ini, hodoh-hodoh telah wujud clarity dalam pasukan. Ya. Dan sebenarnya ini tak cukup, tuan-tuan, sebab lepas ni kita akan mula bergerak untuk melaksanakan projek ini. Persoalan saya yang berikut ni ialah bagaimana kita nak memastikan clarity ini still wujud semasa perjalanan program itu. Jadi dalam kata lain, kena ada clarity semasa kita memantau pelaksanaan projek ini. Ya. Jadi untuk itu, tuan-tuan dan puan, untuk kita memastikan adanya clarity semasa kita memantau sesuatu tugasan kita itu, saya nak terangkan di sini satu konsep Jepun yang namanya Kanban board. Ya. Jadi di sini, tuan-tuan dan puan, kalau anda lihat, ya, kalau berdasarkan cerita Kanban board ini, dalam Kanban board ni tujuan asalnya ataupun tujuan utamanya kita gunakan ialah memastikan pemantauan sesuatu tugasan atau projek kita laksanakan itu dilaksanakan dengan sistematik dan berterusan. Ya. Dan Kanban board ini boleh kita gunakan could be daily, weekly, monthly ataupun apa, ya. Jadi, dan 3 perkara utama yang ada dalam tipikal Kanban board adalah, pertama adalah to do, apa perlu yang kita lakukan. Kedua, doing apa yang perkara yang perlu kita laksanakan. Dan pada ketika doing ni juga kita senarai juga isu-isu yang timbul semasa kita nak buat tu, masa kita melaksanakan benda tu. Dan akhir sekali, dan perkara-perkara yang telah selesai, dan catatkan juga apa kita punya retrospektif ataupun apakah perkara yang kita pelajari semasa kita laksanakan itu perkara, ya. Jadi ini adalah perkara yang terkandung dalam Kanban board. Apa saya akan lakukan, tuan-tuan? Saya akan terapkan konsep Kanban board ini dalam team alignment map yang saya ceritakan sebentar tadi. Bagaimana saya terapkan? Cuba kita lihatkan perkara berikut ini. Jadi, tuan-tuan dan puan, ini adalah team alignment map yang kita ceritakan sebentar tadi, ya. Dan ini kita lakukan semasa kita merancang sesuatu tugasan, ya. Dan dalam kita merancang, ingat sekali lagi, 2 perkara perlu kita tekankan. Jelas tentang ke mana kita nak pergi, itulah dia punya mission. Dan yang kedua, kita jelas tentang apa perlu kita lakukan, itu yang terkandung dalam 4 kolom dalam team alignment map ini, ya. Jadi, siap kita merancang dan kita mula nak melangkah melaksanakan itu tugasan. Maka semestinya kita perlu memantau. Untuk memantau, macam saya katakan tadi, kita gunakan Kanban board, ya. Dan Kanban board ini saya akan terapkan dalam ini team alignment map. Begini rupanya. Nampak, ya? Saya tambah 2 kolom lagi di sebelah kanan team alignment map untuk mewakili doing dan juga done. Dan tadi kita nampak, ya, dalam Kanban board ada 3, ya. Satu lagi adalah to do, kan. Yang to do, tuan-puan, sebenarnya sama juga dengan maksud job objective dalam team alignment map, ya. Jadi di sini apa yang telah saya lakukan, tuan-puan, ialah dengan saya masukkan itu apa orang kata elemen Kanban dalam team alignment map ni dengan saya tambah 2 kolom di belah kanan team alignment map ni. Itulah untuk mewakili doing dan done. Manakala to do tu sebenarnya sama dengan kataan joint objective yang telah sedia ada dalam team alignment map itu. Jadi sebagai contoh, tuan-puan, katakan sebagai contoh, tuan-puan, kita lihat perkara ini. Ini telah kita bincang sebentar tadi, tuan-puan, ya. Dan lepas kita bincang, lepas kita cari jalan tangani kita punya risiko, maka inilah rupa
apanya tim alamat kita yang telah kita terapkan Kanban dalamnya untuk kita memantau pelaksanaan tugasan kita. Jadi sebagai contoh tuan-puan ya, katakan kita masuk bulan pertama, maka kita boleh update perkara ini dengan nyatakan tentang apa yang sedang berlaku seperti mana yang terlayar ini tuan-puan, dan juga nyatakan juga perkara-perkara yang telah siap ya selepas 1 bulan kita beroperasi. Sebagai contoh, inilah perkara yang telah selesai ya. Jadi tuan-puan nampak tak, bila kita lakukan begini rupa, maka sekali lagi dengan syarat semua ahli pasukan terlibat ya dalam perbincangan ini, maka masing-masing akan clear apa yang sedang berlaku dan apa yang telah siap. Jadi di sini juga kita akan juga memastikan accountability dan responsibility setiap mereka yang terlibat dalam pasukan ini dipantau sebaik mungkin ya. Jadi dengan cara begini tuan-tuan dan puan, kalau betul-betul kita pantau, maka projek kita akan mampu kita siapkan pada masa yang kita mahukan. Ya. Jadi satu perkara yang saya boleh rumuskan di sini tuan-tuan dan puan ialah jika kita punya ada masalah dalam pasukan ke ataupun kita nampak it's very difficult for us to apa orang kata get participant from each member, maka apa kata kita gunakan this kaedah ya, dan you tengok apa jadi dengan clarity dalam pasukan kita ya. Apa pun tuan-tuan dan puan, ini adalah borang kita pakaikan. Apa yang saya cakapkan di sini tuan-tuan dan puan sebenarnya hanya untuk kita tackle soal clarity dalam kita punya pasukan ya. Alatnya saya gunakan thumb, dan untuk memantaunya kita gabungkan thumb dengan Kanban. Itu dia punya conclusion apa yang kita ceritakan pagi ini ya. Apapun berikutnya tuan-tuan dan puan, satu perkara yang perlu kita ingat di sini ya, yang perlu sangat kita perhatikan ya. Saya nak katakan di sini ya. Kalau kita lihat ya, kalau kita tengok di sini ya, di paksi X katakan cakap pasal soal niat untuk gunakan untuk kita bina clarity. Ini soal niat ya. Yang kedua pula paksi Y mewakili ability to practice thumb. Ya, kemampuan kita untuk amalkan thumb. Sama ada kita mampu atau tak mampu. Not able atau able ya. Dan dua-dua elemen ini, iaitu soal niat dan ability ini sangat perlu ada, sangat perlu kita renungkan agar benda-benda ini mampu kita laksanakan. Ya, dan sure saya ialah untuk kita betul-betul kita lakukan sedikit conversation among team member. Dia tidak boleh hanya kita apa orang kata kita hanya assume saja bahawa semua orang tahu, itu sebenarnya menempah masalah. Dari segi amalannya, sure saya ialah bila kita nak mulakan sesuatu projek tu, elok kita ambil masa sebentar untuk kita bual-bual tentang apa niat kita dalam kumpulan untuk buat benda ni, dan tanyakan pada kumpulan juga sama ada kita semua ada kemampuan tak, ada skill tak nak gunakan thumb ini. Sebab apa? Kalaulah kata niat itu blur dan kita tidak ada ability, maka semesti tuan-puan apa yang berlaku ialah not effective. Apa maksudnya efektif? Maksudnya ketidakmampuan kita untuk capai apa kita mahukan pada sumber yang kita perlukan. Ya. Dan yang keduanya, jika katakan niat kita jelas tapi kita tidak mampu gunakan thumb ini, juga penyakitnya sama tuan-puan. Dia juga tidak akan bawa kita ke mana sebab kita tidak ada itu ability. Ya. Dan begitu juga tuan-puan, kalau kita punya niat yang huru-hara ataupun yang sama-sama, walaupun kita punya niat kemampuan yang bagus tentang menggunakan thumb, maka semestinya tuan-puan ia juga akan wujudkan ketidakmampuan kita untuk laksanakan tugasan kita dengan baik ya. Especially dalam kita nak bina clarity sesama kita ya. Dan apa yang kita mahu wujudkan, semestilah sesama kita ada niat yang jelas ya, mengapa kita nak gunakan thumb ya. Dan niat itu kita kaitkan dengan kemampuan kita nak bina clarity sesama kita. Dan yang kedua, kita sama-sama lah pasukan semuanya punya ability to amalkan thumb atau nak gunakan thumb. Maka kalau itu kita terapkan dalam kumpulan kita, maka God willing, maka kita akan efektif ya dalam melaksanakan atau nak bina clarity sesama kita. Jadi ini satu perkara yang nampak mudah,
tetapi sekali lagi jarang-jarang orang perhatikan semasa kita lakukan sesuatu tugasan tersebut. Ya, jadi tuan-tuan dan puan, saya rasa uh, itu saja sebenarnya saya nak share pada pagi ini. Ya, sebab saya tak nak share banyak, tuan-puan. Ya, sebab uh, sebab saya rasa yang pentingnya adalah adakah kita nampak peri pentingnya benda ini kita laksanakan kerja kita, especially kalau kita ada isu clarity dalam pasukan. Ya, ini sangat penting untuk kita perhatikan. Ya, jadi sebagai ringkasan saya ataupun pengurungan saya tentang cerita saya pada pagi ini, ya, pertama tuan-tuan dan puan, kalau saya boleh pulangkan balik kepada apa yang share pada pagi ini, pertamanya tanyakan pada diri tentang adakah tiga perkara ini wujud dalam kumpulan kita. Ini yang saya tekankan pada pagi ini. Mungkin mulai sekarang, bila kita nak mulakan satu tugasan berkumpulan, mari kita ajak ahli kumpulan kita duduk sama-sama, mari kita muhasabah. Apakah tahap skill, psychological safety dan clarity sama kita. Ya, ini sebagai untuk memastikan wujudnya daya kolaborasi dalam kumpulan bagi melaksanakan tugasan yang diberi. Dan yang kedua yang perlu saya tekankan sini pada kita pagi ini adalah tentang clarity. Dan saya katakan clarity kita akan gunakan the Kanban board. Ya. Dan persoalannya tuan-puan, adakah kita dalam kumpulan kita punya niat yang jelas mengapa kita nak gunakan Kanban, gunakan team alignment map ni, ya, sebab kita katakan nak bina clarity. Itu yang pertama. Dan yang kedua tuan-puan, adakah kita mampu menggunakan atau mahir menggunakan TAM dan gabungan Kanban ini. Jadi dengan dua perkara ini tuan-puan, moga-moga tuan-puan dapat kita bina daya kolaborasi sesama kita dengan lebih jelas, ya, dan seterusnya memudahkan kita mencapai apa yang kita nak hajati dalam kita kerja berkumpulan. Okay, terima kasih banyak-banyak semua, ya, yang siapa yang sudi hadir pada pagi ini, dan moga-moga semuanya dapat, orang kata apa, some benefit from here. Dan apapun saya ucapkan selamat bertugas, ya. Dan bagi mereka yang akan bercuti, saya ucapkan selamat bercuti, ya. Sebab kita benar habis tahun dah kan. Kita jumpa lagi di lain siaran.